aku nak faham disiplin Thailand lah. Ni nampak ah. Nampak disiplin Thailand macam mana. Ini belum skuad kebangsaan bang. Ini baru yang main Tunali Cup, baru team ni je. Nampak ah, disiplin dia macam mana kan. Lepas warm up je ni pun macam ni ah. Oh, mana nak cari weh.